Baik, Datuk Seri Shamuddin turut menolak dakwaan bahawa Malaysia lewat mengaktifkan misi mencari dan menyelamat SAR dan mengesan lokasi MH370 pada hari ia dilaporkan hilang dari radar pagi 8 Mac. Dan sebaliknya, beliau menekankan bahawa persoalan cepat atau lambat tidak wajar dipertikai atas asas mana-mana tindakan semasa berdepan dengan sebarang situasi bergantung kepada keadaan ketika itu. Kalah badan bebas ini mengkaji dan meneliti kerana dua insiden yang MH370 dengan Air France sahaja. Kita tengok tindakan dalam Air France tu masanya jauh lebih lama daripada tindakan kita. Jadi kita tak boleh menyatakan sama ada tindakan kita ni lambat ke lewat ke. Ini banyak bergantung kepada siasatan susulan yang akan dibuat. Yang penting ialah kita wujudkan struktur. Kita wujudkan panel bebas untuk menyiasat dan ahli anggotanya merupakan pakar-pakar daripada dunia